hello, say hello. Bye-bye. Okay, so hari ni kita nak buat unboxing perfume Jeremy. So, dah sampai 2 hari lepas, 6 hari bulan. UPS hantar tapi akak tak dekat rumah. So, akak request untuk pergi ambil dekat dia punya center dekat Bukit Rotong. So, jom kita buka. Jom, akak list tolong nanti. Senang je sebab dia tape macam ni je. So, sekejap kita buka sikit je. Kita boleh sumbat. Tada! Tada! So ini adalah fragrance one office for men dari Jeremy Fragrance. So ini eau de parfum. Akak silap tulis dekat akak dah upload dekat Stanflix punya website EDT, tapi sorry akak salah. So ini adalah eau de parfum. So korang boleh dapatkan decan untuk Jeremy Fragrance di stanflix.com. Okay, so nanti nak buka terus ke? Buka je lah. Sebenarnya ni takut idis popek-popek. Apa this? Apa? Wow, dah bau dah. Sekejap. Okay. Dah bau dah, ada perlu apa tak guys. So, dia punya perfume macam tester. Macam tester ada warna ni. So, tak ada cap. So, dia tak ada cap. Okay, so botol dia pun simple je. Fragrance one office for men. Simple sangat-sangat. Okay, so nak try. So untuk bau dia, nantilah akak suruh husband akak test. Sebab dia kan office for men kan. Suruh lelaki bau, lepas tu kita suruh lelaki yang buat review. Okay, so surprise. Ataupun korang boleh google dulu. So siapa yang nak dapatkan Stanflix Fragrance One Office for Men, korang boleh dapatkan di stanflix.com. Kita buat 8ml EDP, okay? So, bye! Bye! Bye-bye!